Bismillahirrahmanirrahim. Mithalul tab'iyati fil mushtaqi al-hallu natiqatu bikadha ay dallati syubihatid dilalatu bin nudqi wastu'iru natku lid dilalati washtaqu minhu natiqatu bimakna dallati ala sabilil isti'arati tasrihiyati tab'iyati sumiyat tasrihiyatan li'annahu suriha fiha bimushabbahu bihi wa tab'iyatan li'annaha jarrat fil mushtaqi ba'da jaryaniha fil masdari. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Bermula contoh tab'iyah pada mushtaq itu al-hallu natiqatun. Bermula keadaan itu telah bertutur ianya keadaan bikadha dengan demikian. Artinya dalat diserupakan akan dilalah dengan nutuk dan dipinjamkan akan nutuk untuk bermakna dilalah dan diambil daripadanya nutuk akan lafaz natiqah dengan makna dalat di atas jalan istiarah tasniyah tab'iyah, dan dinamakan akannya majaz akan tasniyah kerana bahawa sungguhnya istiarah itu dijelaskan fiha padanya istiarah ataupun disebutkan fiha padanya istiarah dengan lafaz musyabbabih, dan dinamakan akannya majaz akan tab'iyah kerana bahawa sungguhnya istiarah itu berlaku ianya istiarah pada mushtaq sesudah berlakunya istiarah pada masdar. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Contoh yang ketiga ini adalah contoh istiarah tab'iyah yang terjadi majaznya pada mushtaq. Ingat, tab'iyah ada tiga tempat terjadi majaz, ada pada fi'i, ada pada mushtaq, ada pada huruf. Contoh tab'iyah yang terjadi majaz pada fi'i sudah jelaskan. Sekarang contoh tab'iyah yang terjadi majaz pada mushtaq. Mushtaq isim fa'il ataupun isim maf'ul. Contoh di sini contoh mushtaq yang isim fa'il. Contohnya adalah al-hallu natiqatun. Bermula keadaan itu telah bertutur ianya keadaan bikadha dengan demikian. Maka yang terjadi majaz pada contoh ini adalah pada lafaz natiqatun. Kenapa kita mengetahui terjadi majaz pada lafaz natiqatun? Karena ada karinah yang menunjuki bahawa kita tidak boleh memberi makna asli, harus kita memberi makna far'i. Karinahnya adalah al-hallu. Dengan kata-kata al-hallu menunjuki bahawa natiqatun bukan bermakna berbicara, tapi iaitu bermakna dalat. Pada lafaz natiqah adalah bermakna dalat. Kenapa demikian? Dikarenakan keadaan tidak berbicara, yang ada pada keadaan adalah menunjuki. Maka dengan lafaz al-hallu menunjuki bahawa pada lafaz natiqatun bukan bermakna natiqatun, tapi bermakna dalat, menunjuki. Proses terjadinya majaz yang pertama adalah diserupakan. Diserupakan dilalah dengan nutuk, dilalah masdar daripada dalat, nutuk masdar daripada natiqatun. Natiqatun cabang daripada nutuk, nutuk induk, natiqatun cabang. Dilalah induk, dalat cabang. Maka yang diserupakan di sini bukan pada cabang. Diserupakan awalnya diserupakan pada induknya. Pada induk dalat iaitu dilalah dengan induk natiqatun iaitu nutuk. Diserupakan induk, diserupakan lafaz dilalah dengan nutuk
sesudah diserupakan dilalah dengan nutuk, baru mengikuti penyerupaan pada cabangnya, baru mengikuti penyerupaan pada PI-nya. Dan sesudah diserupakan, lalu dipinjamkan. Dipinjamkan juga pada awalnya, dipinjamkan juga pada induknya. Dipinjamkan pada induknya, baru mengikuti peminjaman pada cabangnya. Sesudah dipinjamkan pada induknya, baru mengikuti peminjaman pada cabangnya. Dipinjamkan lafaz nutuk untuk bermakna dilalah. Jadi lafaz nutuk tapi maknanya dilalah, maknanya menunjuki. Maka yang diambilkan daripada nutuk bukan nutuk tapi PA daripada nutuk, iaitu natikatun. Isim fa'il daripada nutuk, iaitu natikatun. Nutuk induk masdar, natikatun isim fa'il cabangnya. Yang diambil daripada nutuk iaitu isim fa'il natikatun. Maka sesudah dipinjamkan pada induknya, baru mengikuti peminjaman pada cabangnya, iaitu pada isim fa'il natikatun. Contoh ini dibuat berdasarkan peraturan ataupun cara istiarah tasrihiyah yang tab'iyah. Kenapa pada lafaz natikatun dinamakan dengan majaz? Dikarenakan lafaz natikatun dipakai selain makna yang muwadha' oleh ulama lughat kepada kalimat natikatun tersebut. Ulama lughat muwadha' makna natikatun adalah berbicara, sedangkan di sini dipakai makna dalat. Maka kerana demikian, natikatun tidak dipakai makna dasarnya, dipakai makna yang lain, maka dinamakan adalah dengan majaz. Kenapa pada lafaz natikatun dinamakan dengan istiarah? Dikarenakan alakah hubungan antara natikatun dengan dalat adalah musyabah, serupa. Sama-sama memiliki sifat yang sama, iaitu sama-sama memiliki sifat jelas. Bila menunjuki oleh keadaan juga jelas, dan bila bertutur oleh keadaan juga jelas. Pada dalu menunjuki jelas, pada natikatun menunjuki berbicara jelas. Maka sama-sama memiliki sifat jelas, maka dinamakan dengan istiarah, alakahnya musyabah, serupa. Dan kenapa pada lafaz natikatun dinamakan dengan tasrihiyah, istiarah tasrihiyah? Karena pada contoh ini disebut lafaz musyabbah bih, dibuang lafaz musyabbah. Lafaz musyabbah bih adalah lafaz natikatun, lafaz yang dibuang iaitu dalah adalah musyabbah. Dikarenakan yang disebut di sini musyabbah bih, maka dinamakan dengan istiarah tasriyah. Dan kenapa natikatun dinamakan dengan istiarah tasriyah yang tab'iyah? Karena terjadinya peminjaman pada PA sesudah terjadinya peminjaman pada masdar. Awalnya terjadi peminjaman pada induknya, pada masdar. Sesudah terjadi peminjaman pada masdar, lalu baru mengikuti peminjaman pada isim fa'ilnya. Maka kerana demikian dinamakan dengan tab'iyah, mengikuti. Sesudah terjadi peminjaman pada masdar, baru mengikuti peminjaman terjadi pada isim fa'il. Maka dinamakan dengan istiarah tasriyah yang tab'iyah. Wallahu a'lam bishawab, walhamdulillahi rabbil alamin.